Hai kawan, di saluran Viola, hari ini saya nak tunjuk cara tambah muzik dalam game Roblox korang. Jadi buka Roblox, pilih game yang nak, masuk game tu, tekan filter kat sini dan type sound. Ada sound service, tekan tambah, pilih sound. Dah ada bunyi. Lepas tu buka browser, tekan cipta, tekan kedai, cari muzik yang nak. Lepas tu tekan main, muzik akan mula main. Dah habis. Ini Vela. Jumpa lagi semua.